Nak minum apa? Air suam. Kami ada banyak pilihan air di sini, tuan. Takkan air suam tak kena dengan penampilan tuan. Air suam. Air suam kan diberi percuma dalam bilik. Tak kena bayar pun. Air lain, tuan? Okey. Kopi ada? Pilihan yang tepat. Air suam. Air suam, tuan. Suam. Tak panas, tak sejuk.